Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat sagu kuah santan. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Ini kita ada sagu yang dah kita rendam selama 15 minit dah. Ha, kita rendam, lepas tu kita tuskan air dia. Lepas tu kita nak masukkan air. Air ni jangan terlebih lah. Kita masukkan paras sagu kita je air ni. Kalau terlebih nanti dah sagu kita akan jadi lembek. Lepas tu saya nak masukkan ni sirap rose ni. Ha ni. Untuk warna merah, lepas tu untuk wangi. Okey, soalan nak buat warna apa pun hijau. Tu kita kata sebati lah. Lepas tu kita akan kukus selama 25 minit ataupun sehingga sagu kita ni dia masak. Kita nak tengok sagu ni deh. Sagu kita ni kata sudah pun masak lah. Ha, jadi bolehlah kita angkat deh. Lepas tu kita biarkan dia sejuk dulu sebelum kita nak potong dia. Ini sagu kita yang telah pun sejuk. Saya nak potong lah deh. Okay, kita nak buat kuah dia pula. Kita masukkan santan. Masukkan 2 helai daun pandan yang kita simpuk. Masukkan gula ni untuk kemanisan kita lah. Okay, kita nak masukkan sedikit garam. Lepas tu saya nak masukkan juga sedikit halba. Kita kacau bagi dia mendidih. Okay, nampaknya santan kita ni dia sudah meruak. Ha, jadi saya nak masuk ke sagu lah deh. Ini kita dah potong tu. Kita masuk ke sagu yang kita dah potong. Kita kacau. Lepas tu kita biarkan sekejap deh. Bagi sagu kita ni dia mesra dengan santan pula. Tapi kita kena selalu kacau sebab nanti santan kita ni dia akan kata begitu. Dia tak comel. Dia sudah pun mendidih ni. Ha, jadi bolehlah kita tutup ke api. Bodoh. Saya buat kuah dia ni pekat. Ha, sebab sedap makan kuah pekat-pekat. Lepas tu kuah dia ni akan sedikit warna pink lah. Sebab sagu kita kan kita letak sirap. Jadi warna dia tu dia turun. Biasa kuih sagu bersantan berkuah gini. Boleh puasa memang banyak orang jual deh. Kalau di Kelantan lah. Bolehlah kita hidangkan. Ini hasil dia. Memang sangat-sangat sedap. Itulah kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.